Ahal oyu yadraba yambani yambagi shay singsu nasipaba ahal oshindri yambagi punsi amadi shay matamsana laiki boishano ekoi maite singsi haushi yamna pami haushi lauge haidanabu lailat bagiwani bau haine ekoi maite sing haushi lauba suna laune ainozi lokuchari bamaru si only sing number. Only sing a number. Sing a number. No, only sing a number two. Hari bahusi si Muslim ki china usin alarum tarik dikaram ne alarum gadege. Ayah nuzi lakukan cari marusi kanam terkang mana teh alamat terkang ini. Tari pakar bi pam dengan umi roh itu lagi. Tu ki mending de erumam sulai. 2020. Hari bahusi si kabui ki china usin alarum tarik dikaram ne alarum gadege. Atau aruil thaba mai katu hai atau aruil thaba mai katu hai 6666 any complaint any complaint complaint nai thai tho gwan lao tho complaint lai rabdi lengsin miro mai te masa su yaw ram ba yae mai te masa ki su lao bi ke truk truk hom pho ga truk Aduh, mana saya? Aduh, apa sudah dah? Tadi angang, dia angang, wah, kan?
kauhan bedo. Koi da manangang dia, koi da giapo ay laga mangwan ay unta da kauhan bedo. Ta da manaw. Ta da manaw. Mayaw bra. Mayaw la di ma ma say sani. Ma laki na si. Ma dumaray pa para ba nina sa di ma. Say sani apa? Ay isano pidang ka hayo ma kongpang na kawo dam niya pa. Ka ka ma hayo ma di. Si ma ni say nene say niya. Ding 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 ding. I come. Kana na yarau gubernur dah. Aduh mana hari tu dia? Lawan lain nanti telekoi di koi bi ke? Jumpang kai bang wat abr swai lawan. Jumpang kai bang wat abr swai lawan mana kai koi ba? Ya ngah muna tau itau bi. Masai makan isai si he, hulung pada kulang isai lagi matang lak le. Lai? Kulang isai lagi ni matang sum lak. Waktu dah aduh di tak kau yau selawan. Yau raban. Ya ngah isai dah. Matam isai aje matam hai bersih. Awon bawa hong pun lain ni, so urut nak kahwin dekho. Aduh, na tinggi lah, banyak hujung mata mama dia mui saya mama tau. Ta siapa? Ya itu na tu bang dia. Ya itu. Kali ayah, nang na ayah hai betul. Ma ngam cuma mui dalde muk tu kali ayah. Adi kalakar tu na. Ya. Mana sih kui saya? Mana sih? Kali. Nang na ayah kita balipi daba. Nang na ayah kita makami daba. Samudra ki paag laba ipa kaya Tirai lai na ay na lana ngangani Hai dren na Hai hai Himaloy ni wang laba chingyao kaya Tirai lai na ay na kaba ngangani Hai ta Hai Hai kwa Hai hai Ada mapamu yam ngamani na Nupi macam tu kita, mesti mana pak hangat samudera ini pak tulan kan? Negeri, ngamnya apa? Aduh, di nupi tu koi bayarnya bahagian mana awak? Ada dia bukshoa, kalau di Himalaya kita jauh si kawan ngamnya namu cahaya. Kiamineami. Mama itu mana kerja? Kita kerja selagi kita koi sabi absara kena tasanan kan? Negeri. Aduh, nupi tu hatu kehai mana tera? Atau ke anak daerah hai dapat wani, pergi absara kan nata sanan dia tu di sirakan dan apa serga tu tengah tu si dia. Mana ada mana ngam juga mahu tahu dah sih, himalu di si jauh kaki ni. S M N 05 A 7385 hai dapat gari si lambi dapat pandan leh. Jadi uang dah penuh di pay, lambi dah penuh ni nama, betul gadi cepat yadre. Kita kalau langsung saja MN 05 7385 lambi dah penuh leh. Nai nak kali tu orang ni deh penuh orang moye, lambi tu makun ni nai thambo orang mani. Lambi di mana di gadi kampam nanti apa? Ya aku nak kayu guna kan hai ni jadi line clear. Lain clear, lain itu lah. Adik asih di mas, mana sahaja. Cinti anda bida, woi dapat anda bida, cuma hai je pak. Kau mana? Nangai kita menglepira ba, nangai kita makan bira ba. Samudra di pagla bayi pakaya, jahaz tu maga aina lan bengangani. Ngaco. Ada, nama lu amat tindau ini. Woi, di tinggal nama lain ni, ni apa tu? Aduh, cumi. Nangna, aini dah berlebih dah, nangna aini kandi dah, pak. Tadi jahaz tu ngaco irai lan, lan. Samudra ki pak je, jahaz tu ngaco irai lan, lan mengamni. Tuh, aduh cumi dah. Aduh mana cumi pada cawai pak. Nang aini dah berlebih dah, pak. Nangna aini dah makandi dah, pak. Himalai di wang laba cingjau kaya. Dorbin pairga aina. Yang bangam gani. Yes, ya. Aku dorbin dan mana ulam nak kah nak kau tengah tahu tu jo. Dorbin lagi tu di pan di inat di inang nan cing cing nan lagi dorbin ni. Min mang nan lagi dorbin kena. Uji di cakulah ni nan tak apa bau pasah ting nan kana rasa ni uji. Nun tak si taram dah si cing dah gigot tolong kah.
ada pasang tu tinggal. Aduh nak cakap ini. Yang kau nak kira nak sangat tu siapa? Oh, aduh ah Delhi tu nufah mak cepat jalan itu. Ah, ada itu perlu cakap kan sudah mana apa orang yang mui kandirin sama cepat. Ah, ada itu mana perlu orang mama nak bisa cakap bicara kan lawa lawa yang hai pak. Ah, perlu lip terkak apa mana? Ah, amma tu tinggal saya ada ngarah kerja tu ini nak sun leh hubu dek mafan leh orang jalan itu. Ah, amma dia amma thak tu dolar mathon ni pu yang kahiy mathak tu yogre. Kau itu leh kiri mana thong nauri yang kahde di. Amma kahde cakap leh ni. Ah, itu. Masuk dari conference awal ni. Toma, Toma, jangan bikin awal ni. Toma. Dolar macam ni pun mungkin tu lagi. Masuk dari conference tu boleh ada ni. Lupa. Makanya itu pun nak kasi, nak jual itu tan, nak kau ni mina. Kunci itu kena power mana. Ada ni lupa, mana mungkin dorbin nampi dia tu na. Dorbin tu fire mana sih mana ye, betul. Ina nak nak leh leh saya dah. Mama nak. Toma. Nang buaya ni saya di kau ni, si meeting ha boleh lau, boh, tau? Si lepi cuma nak lepa mandi. Oh, hai, hai, hai. Tumba, pesa kasih kiri ini tumbs. Thank you. Oh, bagus bagus biraga, teram nopi gani.